السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الى حضره النبي المصطفى ورسول الله صلى الله عليه وسلم والى كافه الانبياء والمرسلين والاولياء والشهداء والصالحين وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبنية القبول وحصول المأمول وبنية الشفاء من كل الأمراض وبنية قضاء حوائج الدنيا والآخرة وبنية الفوز بحسن خاتمه عند الموت الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين فصل في الاستفادة faslun ay hadha faslun fil istifadati fi bayanil istifadati muka 46 ya eh? insyaallah pada malam ini kita sambung pengajian kitab kita ta'limul muta'allimi melayu ya eh? kitab ta'lil muta'allim ta'limul muta'allim melayu diberi nama pelita penuntut dan kita telah sampai pada tajuk yang kesembilan faslun fi syafaqati wan nasiha dan pada malam ini sambung pada fasal ataupun tajuk perbincangan yang ke-10 <tuh> berkata al-imamu as-syeikhu az-zarnuji as rahimahullah Faslun ay hadha faslun fil istifadati fi bayanil istifadah. Itu Arab ya? Ini suatu fasal. Ya, suatu cerayan, suatu tajuk. Pada menyatakan kelakuan. Mengambil paedah. Ha, mengambil paedah maknanya mengambil manfaat. Ya, mengambil manfaat dan mencari paham ya untuk memahami dan pergunaan bagaimana beramal tajuk ini akan diterangkan oleh Syekh Az-Zarnudi bagaimana kita nak ambil manfaat daripada ilmu yang kita belajar bagaimana kita nak faham apa yang kita belajar bagaimana kita nak amal apa yang kita belajar Ha, tu dia. Ini tajuk ni. Tajuk ini menerangkan pada kita bagaimana untuk mengambil faedah, manfaat. Bagaimana untuk kita faham dan bagaimana kita beramal, pergunakan. Ha, mana gunakan apa yang ha, kita faham itu. Katanya dan saya Sepatutnya, sepatutnya, ha, semestinya, Segi itu maknanya sepatutnya semestinya seboleh-bolehnya bahawa adalah penuntut-penuntut ilmu itu mengambil faedah dan mencari paham pada tiap-tiap waktu supaya hasil baginya nya tu kembali pada penuntut-penuntut ilmu. Hasil baginya nya penuntut-penuntut ilmu oleh kelebihan dan kesempurnaan pada ilmu. Ah, ha, sewajar semestinya bagi seorang penuntut ilmu hari-harinya itu mesti dia mengambil faedah-faedah daripada ilmu hendaklah dia memahami apa yang ia eh, belajari pada sepanjang waktu. Kenapa diminta kita habiskan masa kita untuk faham untuk belajar supaya mendapat kelebihan dan kesempurnaan pada ilmu. Ha ilmu sangat penting. Sebab itu ilmu ni siapa yang ambil banyak maka dia hebat. Ha dia kaya dunia kaya akhirat. Orang yang ambil ilmu banyak. Sebab tu ilmu ni tak puas-puas. Ha, dua perkara yang tidak rasa puas oleh manusia. Pertama sekali ilmu. Yang kedua dunia. Nafsu lah. Yang ni tak puas. Banyak mana pun. Hmm, tak puas. Ha, ada pun pada ilmu itu terpuji. Ada pun pada dunia. nafsu pada dunia itu dikeji. Ha, itu dia. Dua perkara yang manusia tidak akan puas belajar ilmu. Yang kedua dunia. Ha, dapat nak lagi. Dapat nak lagi. Tak oh, puas-puas. Ha, dapat satu ribu, nak dua ratus ribu. Dapat sejuta, nak dua juta. Dapat satu bilion, nak dua bilion. Sudahnya, masuk tanah dalam mulut. Ha, masuk tanah dalam mulut, barulah dia sedar. Hmm. <coughs> Apa kata Sayyidina Umar? An-nasuniyamu matu intabahu. Dia kata manusia ni semuanya tidur belakang. Jadi tidur. Ha. <coughs> hak zahir pun tidur. Hak batin pun tidur ha, Zahir memang jasad kita lah Hidup Ruhani kita pun tidak juga Tak sedar Habis itu bila sedar Iza matu Apabila kojo dia Ya Apabila Bila kojo Ninggal lah Matu Mati Apabila matilah mereka itu manusia Intabahu baru mula sedar Baru mula khabar Haa ah, mati dah Tapi sebelum mati tak sedar Haa duk nak banyak itu Jadi ilmu pun Gitu juga tapi bagus ilmu ni Mana ada orang mengaji banyak Puah ada saya Berasa kenyang benar ilmu Nak mutuh dah ilmu ni banyak nak bagi dengan orang pula Muntah tak boleh masuk lah Tak ada Ilmu ni Dia tak rasa Masuk ha, Banyak dah ilmu kita mengaji ni Sampai muka surat 46 ni ha, ada rasa kenyang? Tak ada. Supa Tak rasa apa. Tapi ilmu kita bertambah. Ha, mana bukti dari kata ilmu kita bertambah? Kalau kita baca insyaAllah kita boleh faham. Walaupun mungkin ada sebahagian tak faham, tapi banyak kita faham. Baki-laki kena baca. Ha, sebab tu kita sebelum mengaji ni kena baca tiga kali. Paling kurang tiga kali. Sebelum kita mengaji kena baca sekali. Baca masa kita mengaji sekali. Kena baca lepas kita mengaji sekali. Paling kurang tiga kali. Jadi kalau mari baca masa mengaji je sebelum pun tidak. Selepas tutup tak buka. Mengaji pulak buka. Tambah pandang. Boleh tambah. Ha, batu ilmu ni kalau kita nak dapat mesti sebelum semasa mengaji, lepas mengaji itu kena ulang kaji, baca balik. baca balik apa yang kita mengaji tu, ha okey okey melekatlah, faham. Ha, kalau ada pula tak faham yang kita mengaji hak minggu lepas, bulan lepas masuk pengajian akan datang ni ada masa, ha tanya ustaz saya tak fahamlah muka surat sebelum ni. Ha boleh ulang kaji balik boleh menuntut faham ha, ni ha, bukan kita mengaji tak faham ya ha tu dia jadi maknanya bila mana kita belajar ha itu jadi ilmu kita ni tambah ha, jadi kalau orang tu jenis rajin jenis suka ulang dia suka baca insyaallah ha orang lain boleh jadi mengaji 4 ilmu 6 tahun dia mengaji 2 3 tahunlah boleh menyamai kerana apa? Kerana rajin sungguh ulang kaji dia. Ha, tu kaedah orang dahulu berjaya, begitu dia buat. Bahkan kalau lah jenis hebat lagi, sebagaimana dilakukan oleh Imam Munas Syafi'i, Imam Syafi'i kita, belum dia pergi belajar ni, dia hapar dulu kita. Ha, ni sejuta seorang. Ni kitab kita ni, belum kita mengaji ni, Duduk kepala dah. Habis. Daripada Bismillah sampai Wallahu Wallahualam. Duduk kepala kita. Ah, Haa ni hebat. Imam Syafi'i, dia pergi mengaji dengan Imam Malik, kitab muatak, dua inci. Macam Quran dah. Habis dia apa? Tak usah kata Quran. Kitab tu dia apa habis? Baru dia pergi berjumpa dengan Imam Malik, nak mengaji. ah minta nak mengaji dengan Imam Malik. Ha, maka dia kata saya hafal belakang dah, kita tak tahu. Ya ke? Ha, baca. Oh dia pun bismillah tak baca bro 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 Kagum Imam Malik. Oh hebat budak ni. Boleh boleh daftar masuk mengaji. Ha, mengaji dengan Imam Malik. Akhir sekali menjadi antara murid kesayangan dan ilmunya melaut melangit serupa dengan Imam Malik boleh buka mazhab juga. ini ha, hebat. Kan? Kita ni Nak hebat kena buat gitu Kalau kita guna takut lama Belum baca kitab Belum mengaji pun tidur Masa mengaji pun tidur Lepas mengaji pun tidur Hmm ceroh Duk tak retu Nah Ha, belum mengaji, tidur dah Tidur gitu. Masa mengaji, tidur pula Tidur, sembang, main, tak pokok Bergurau Geletik orang sana, geletik orang sini Lepas tu tak fokus, tak faham. Nah, ha. Lepas tu habis mengaji, tutup kitab tu. Tu kalau sat mari pulak dua minggu baru buka. Lepas tu sepanjang dua minggu tak buka. Ha, bila nak boleh ilmu? Nah, ha. Bila nak boleh? Ha, lambat, lambat, lambat. Ha. sebab tu disebut sini sebelum ni al-jiddu kena bersungguh walmuwazabatu kita mengaji dah almuwazabah almudawamah alistimrar sentiasa ah oklanta kata somo somo selalu ha <laughs> tu dia ya ha gitu bau dapat Manjada, wajada siapa yang bersungguh dia dapat walaupun dia tu mungkin lebih kuat daripada orang Masuk belajar, orang lain lama dah belajar Berbulan-bulan Tapi dia baru je masuk Tapi dia mengaji pulun sungguh pulun sungguh Hak lama mengaji Akhir sekali dia tak kira Cepat pandai dia, alim dia lebih dia Daripada orang hak lama dah Hak ni macam sipu. ha, Tapi tak apa juga berjalan dapat lah Tapi ni lambatlah Walhal dia boleh berlari. Ha, tu maknanya walhal dia boleh tengok masa-masa pun ada tapi dia tak peduli. Maka lambatlah ha, dapat ambil istifadah. Ha, jadi maknanya kena kena bersungguh. Inilah sepatut yang ada pada setiap penuntut ilmu. Kita hak mengajilah tak kira tua, ke muda, ke ayah, ke abah, ke nenek, ke atuk siapa. Eh? Ha, no ilmu memang sifat dia begitu. Kena banyak ulang. Ulang, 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 ulang. Ha, jangan puas ha, Biar siapa melekat dalam hati kita Dalam kepala kita ha, Itu hebat lah. ha, Sebab tu orang-orang dahulu Dia panggil Al-ilmu fis sudur La fis sudur Ilmu orang-orang dahulu ini Berada pada dada-dada mereka Bukan di dalam kitab-kitab mereka Kita pula terbalik Ilmu kita berada dalam kitab-kitab kita Tapi tak ada kosong dalam jiwa kita ha, Sebab kita meraba-raba Tanya A tak boleh, tanya B pun tak boleh, tanya C pun tak boleh Akhir sekali kena balik buka kitab dulu ha, tu ilmu orang kemudian Ilmu orang dulu, kitab tu dalam kepala dia Hebat ya? ha, Ustaz lupa ada satu orang ulama Kena tahan di perompok Perompok curi habis barang dia Sedangkan dia ni penutup ilmu Akhir sekali dengan kitab-kitab dia pun kena curi dia perompak. Ha, kemudian dia pun minta dengan perompak duit, harta ambil lah. Yang aku nak kembalikan kitab tu, aku. Ha, perompak tu pula bagi motivasi kat dia. <laughs> ni perompak cerdik dia panggil. Hak jahat dia tu biarlah. Dia ni cerdik. Ha, dia kata engkau ni apa mengaji? Ilmu dalam kitab. Orang ilmu dalam kepala. Perompak pula bagi motivasi pada dia. Haa. Dia pun dengar buah perempuan tu. Ah ya juga. Duk pikul kita ke sana ke sini berat juga. Akhir sekali mulai daripada saat itu. Apa-apa ilmu yang dia belajar. Dia hapa belaka. Bila mana hapa nak curi apa dalam perut dia. Kalau orang curi tu kita Tak apa awak ambil-ambil ni ambil, ambil, kitab. Tapi ilmu dalam kitab tu dalam perut saya belaka. Dalam kepala saya. Ambil lah. Haa tengok. Ha, ni. Sebab tu hebat. Haa. Eh? mana ilmu pada dada mereka pada jiwa mereka ha bukan di kitab ha kita orang kemudian ni gitulah mak kitab pun jarang baca apatah lagi nak ingat mak baca pun jarang-jarang ha jadi mana tak ingat akhirnya ilmu berada di kitab ha bukan di dada ha lepas ni kita ubah tak boleh banyak boleh sikit pun tak apa dah transfer daripada kitab kepada jiwa kita apa masuk sat belajar dahulu almarhum Tuan Guru Haji Hassan Mentuan Tuan Guru Haji Hassan Mentuan ni guru pada Ustaz dia ni mengaji di Mekah dia pergi daripada tanah Melayu ni orang alim dah cuma kita tambah ilmu lagi di Mekah dia belajar di Mekah selama 23 tahun belajar di Masjidil Haram boleh kata tok-tok guru alim-alim besar -alim di Mekah tu jadi guru dia dia belajar 23 tahun hebat Tok Kenali yang masuk itu 22 tahun. Dia 23, lebih tahun. Jadi bila mana, saat ini pelajar baru waktu itu tahun 99. Antara yang memberi motivasinya, salah seorangnya, kata Syekh Hassan Muntuan, bila mana masuk waktu dahulu, berhenti semasa dahulu belakang. Jadi kita pun terujulah, seronok jumpa dengan guru-guru yang usianya banyak lanjut. Umur waktu itu pun tak, tak pasti, 60 lebih ke 70 lebih umur ni. Jadi dia salah. Jadi ustaz ni antara orang yang kemudian Akhir lah Biar orang lain salah kita pun pergi Tak nak punya bersesak-sesak lah Pergi pesalah dia pun tanya nama apa Duk mana kita sebut kita pelajar baru Ah ha, Dia pun pesan Dia kata anak dulu masa duduk ngaji Mekah dia kata Kitab-kitab mata ni anak apa belakang mana asas-asas ilmu ni Dia kata anak hapa belakang ha, Dia kata kalau nak Alin nak belajar ni kena hapa Ustaz pun mula daripada dia sebut gitu. Jadi jadi nak hafal juga. Jadi, bahasa semangat gitu nak hafal. Sebab dia sebut. Dia duduk Mekah tu dah hafal belakang mata-mata. ah ha, semangat ni panggil aura guru kita berkat. Ha, mula isa'at tu Ustaz pun cuba Sempat lah beberapa buah kita Ustaz hafal habis. Ada tiga minggu, ada dua tiga bulan, ada seminggu. Apa sungguh? Ha? Satu lah. Sekarang ni tak ingat belakang lah banyak tak ingat ingat juga sengah-sengah tak ingat belaka pasal tak ulang ha, jadi bila mana kita ingat tu kaedah-kaedah ni bila mana sebut je dia mari sini ha, tak perlu kita buka kitab lah pasal apa kitab lah kepala kita dah apa kenapa kerana dengar motivasi daripada guru bahawa orang dulu-dulu alim ulama apa kitab bukan kata Quran apa kitab apa juga Ha, sebab itu mereka tu'ah ha, alim. Hmm. Kita kemudian tak alim mana lah. Ha, pasal apa? Pasal sifat kita tidak serupa mereka. Sungguh kita tidak sebagaimana. Sungguhnya mereka. Hapa kita tidak sebagaimana. yang mereka. Mutala'ah kita tidak sebagaimana. Mutala'ahnya mereka. Ya? Lama masa pun belajar tak sama sebagainya. Lama masanya mereka. Guru mereka tak sama dengan guru yang kita ada pada hari ini. Haa inilah. Sebab itulah kualiti itu makin menegur mereka. Betul lah. Nabi bersebut akhir zaman ni ilmu ni akan diangkat oleh Allah. Ha, dengan cara Allah matikan tuk-tuk guru ustaz-ustaz. Akhir sekali tinggal orang kapung orang jahil. Tinggal orang ramah. Jahil ugama. Dalam bak dunia alim berlaku. Dia belajar bak dunia ni. Tapi bak ugamu orang tak apa-apa nak belajar. Tinggal lah tuk-tuk jahil. Pok-pok jahil. Ha, lalu mereka akan bertanya satu-satu isu. Maka yang jawab juga tuk tuk jahil juga. Ha, bukan mufti, bukan ustaz, bukan tuk guru. Orang jahil orang kapung jawab. Sudahnya orang yang jawab pun sesak, orang hok terima jawapan pun sesak. Sesak belaka habis hok kapung masyarakat sesak. Bila tu akhir-akhir zaman. Kita pun kat arah tu dah ni. Tuk tuk alim hok ha alim sapsa tu, orang jawi, orang Melayu kita ni makin berkurang. Ada tapi tak ramai dah. Dulu ramai. Ya. Hak tahap-tahap mufti lebih pada mufti hak ada pada hari ni. Beratus orang dulu. Ha, sekarang ni ha, hak ada pun uzur dah. tu dia. Jadi kita ni kita sebenarnya penggantilah. Apa Quran ni bukan nak sahu nak masuk pada orang. Dah apa Quran ni? Bukan nak suruh muai kita bangga apa Quran. Lepas tu habis apa Quran, balik rumah tu tak ingat, tak ulang dah. Ha, tak ada guna gitu. Tak ada guna. Kita belajar ni untuk kita faham dan untuk menyambung jangan situk-tuk guru kita. Kita pula lah menjadi galang ganti bila mana guru kita meninggal, aku pula akan sambung perjuangan ilmu ni untuk sampai kepada umat. Hatu. Maka nak mengaji, hafal sikit lebih kurang gitu, habis juga kita pun habis balik juga Allah sorok. Pastu tak ulang dah. Tak ada guna gitu. Ha, mengaji ini sebagai ibu Quran ni sebagai ibu segala ilmu Bila mana kita boleh Quran Orang lain itu jadi mudah Ha, bukan kita dengar betul lah mak ayah kita sendiri pun dengan sebab dia tak ada maklumat dia seronok anak jiran dia anak kawan dia anak adik beradik dia mana sepupu kita pun ada hafal Quran maka mak ayah kita pun semangat nak hantar kita hafal Quran juga dia setakat tu je tak ada maklumat kita hafal Quran ni sebagai asas ilmu bila mana kita hafal jaga dengan baik kenapa? kerana ia tu ibu segala ilmu untuk mudah kita mengaji ilmu lain maka habis setakat tu juga oh berasa bangga dah Al-Hafih Al-Hafih tapi kalau orang tebuk al habih Ha, sebut situ aman ah, ah, dah, aman dah, aman dah. Kita ingat. Ha tu bukan happy. habis, habis. Kama habis sekarang ni. Ha <laughs> Ha bukan habis apa, lupa. Ha ni, ingat ustaz sebut ni ya. Ha, sebab ustaz berdepan ni bukan sikit orang, ribu dah. Ribu orang dah apa-apa Quran ni. Tapi berapa kerap, lepas pada hafal Quran tu, kita jumpa pula setahun, dua tahun, kalau saya kata empat lima tahun lah, kalau setahun dua tahun. Ha, eh macam kena je apa? Ha, oh, saya macam nak Quran. Ha, itulah, itulah. Ha, itulah, itulah ia dah ya, tu. Ha, kau tanya, Ustaz tebuk sikit, oh berpeluh lalu. Ha, jangan usah, jangan usah. <laughs> jangan usah. Ha, pasal apa jangan? Tak ulang. Quran ni tak ulang, dia lari lalu. Nabi kata Quran ni dia serupa bandingan dengan unta. Unta ni kalau buka tali dia lari lalu. Quran gitu juga. Tak baca. Hmm. Tak ingat ah. tu nak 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 kembali balik Allah puas mujur, mana ulang juga ulangnya. Sebab tu pahala banyak. Ha. Ilmu lain pun sama juga. Sebagaimana kita ulang hafal Quran, maka ilmu juga kalau kita nak ingat kena ulang seperti Quran. Ulang juga sekali tak ingat dua kali, dua kali tak ingat tiga kali, tiga kali tak ingat empat puluh kali, empat puluh kali tak ingat seribu kali, seribu kali dua ribu ingat, ha? ibu dua ribu kali, dua ulang, dua ulang, baru ingat sungguh. Baca luas mahyam, dalas yang baca Quran. Ya, baca ilmu, mengaji dia. Ha, orang ni yakin ustaz alim dia ni. Ha, orang macam ni insya-Allah Tuhan bagi dia jadi alim. Ya, alim kabir, jadi orang alim yang besar. Kalau dia gitulah sikapnya sampai sudahlah. <laughs> ya, boleh. Ha, jadi maknanya kita kena mengaji, kita kena faham, kita kena amal. Niat kita tu bagi elok. Ha, jangan kita mari suku-suku seronok. Lepas tu belum nak pakai habis cepat. Bila mana habis cepat kita pun rasa bangga Habis juga habis tak ulang tu lah ha, Kita pun tetap belakang tu Al-Hafiz Suka kita ha, Tapi hakikat kita je tahu kita dengan Tuhan Sakat mana lancar kita ingat betul-betul Quran yang kita hafal sampai habis 30 juzuk Hak tu dia dengan Tuhan ha, Cuma kalau tahu juga Ustaz boleh teh ha, Tak berkata sambu ayat sekian Sambu ayat sekian ha, Hak tu boleh tahu Hak mana Ah, ha, tu ingat betul. Apa mana a a a a a tu mana kurang ingat. Nah, ada sebab ada sebab sebab tu. Ya. Sama ada dia tak ulang ataupun dia buat maksiat. Ha, Tuhan pun tutup menyebabkan dia tu jadi gelap tak nampak. Hmm. Walaupun sebelum daripada ni hafalan dia tu ingat umpama air, cair, tanyalah kat mana pun. Baca daripada belakang ke depan pun boleh. Tapi kalau kena lama tak ulang, maksiat pula banyak, dia pun tak peduli Quran, maka Quran pun lari maka dia pun meraba-raba. Ya, waktu itulah dia akan menyesal. Allah. Ha. Jadi kita tak nak jadi gitu ya. Baik. Uh, Tuan-tuan muslim-muslimat anak-anak yang dirahmati Allah sekalian. Ya. Baik. Uh. Tengok kembali pada kita ha, uh, tu. panjang dah <tuh> tu. Ah lepas tu kita mengaji, jangan, jangan niat kita, jangan niat habis Quran tu pakai habis tak. Asas untuk tambah ilmu lain lagi. Hmm. Jangan berhenti mengaji, jangan kurang daripada 23 tahun. Yang kurang mengaji daripada 23 tahun. Biar lebih tak apa. Ambil sempena turunnya wahyu. Kepada Nabi selama 23 tahun. Habis. Kemudian dan bermula jalan mengambil Pak Aidah. Dan mencari faham itu. Ha, cara macam mana kita nak ambil Pak Aidah ilmu. Nak faham ilmu. Ha, ini dia. <tuh> Bahawa adalah setenya pada tiap-tiap waktu itu jebur. Jebur dakwak. Maknanya jebur dakwak dulu. Jebur ni maknanya bekas dakwak. Ulama dulu ke tak ada ballpoint macam kita. Ada satu bekas dakwak, kemudian pensel ni sama ada daripada bulu ayam ataupun pensel daripada kayu ataupun daripada bulu. Ha, dia dia punya tajam ke mata ni nak menulis dia celup kat situ tulis. Jadi makna ni orang dululah sebab ratusan tahun dulu kitab ni. Lama dia tu tak ada ballpoint macam kita. Sekarang ni maknanya sentiasa ada bolpen bersama kita. Kalau kita sebagai seorang penuntut ilmu, pastikan jangan berpisah dengan pen. Bolpen biar ada. Kalau tinggal sekali-sekala tu tak nak buat apa tak tak apalah. Tapi dalam kocek biar ada. Ya, ustaz pun salah dia. Ha, gimana pun hak melainkan tak ada dalam kocek tu tertinggal. Tupu. Ha tu dia. Kalau tak ada dalam kocek. Sama eh. ada sebatang dua mesti ha, pensel satu pen satu ataupun tiga pensel satu pen merah satu pen pen biru satu atau pen, hitam <coughs> mana sebagai pontu ilmu mesti bersamanya ada ada jebo dakwa ataupun kolam berdakwa hari ni kalam kita ni pen ni <coughs> sebab apa kita kena sentiasa jangan berpisah dengan kita pen supaya ni sebab dia ha, ni dipanggil ilah sebab supaya menulis ia penuntut ilmu ia ia penuntut ilmu tulis akan tiap-tiap barang yang didengar akan dia akan barang ha, barang yang akan dia akan barang yang dia dia tu kembali kepada barang yang apa dia barang tu ha, daripada tu dipanggil tafsir penjelasan daripada barang tu umum yaitu Daripada pergunaan-pergunaan Bangsa ilmu ah ha, tu dia Maknanya apa-apa ilmu yang kita dengar Kita tulis Ah, ha, maka orang dapat ilmu banyak Haa pengalaman baru banyak dalam hidup kita Kita tengok benda ni Haa benda ni buat gini rupanya Haa kita tulis Haa benda ni buat macam ni Lain kali kita nak tengok Oh ada tulisan Kalau tidak tak ingat Akal kita ni lemah. Sampai satu waktu dia akan lupa. Tapi catatan kita selagi mana tak rosak, lagi itulah ada tulisan. Mana sentiasa tulis. Ani ha, ni, ambil kalimah ni. Bahasa Arab ni kata. Dikatakan, ada ulama kata apa? Man hafizah. Tulis bagi itu. Man hafizah farrah. Wa man kataba syai'an qarra. Man hafizha farra Wa man kataba syai'an qarra ha, Man hafizha farra Wa man kataba syai'an qarra Artinya Siapa-siapa yang ingat ia, ya, ia ya, siapa-siapa Nascaya lari ia Ha, ia yang ia, ia ingat suatu Dan siapa-siapa yang menulis ia ia siapa-siapa akan suatu nescaya tetap ia ia sesuatu yakni tak hilang. Ha, tetap tu mana? Yakni tidak hilang. Siapa-siapa hmm. yang ingat ia, naselari lari ia, Lari ia tu maknanya lama-lama hilang. Itu maksud lari itu hilang. Ha, ni kaedah dia. Apa yang kita ingat, lama-lama lupa. Akal kita ni lama-lama jadi tumpu, lemah. Akhir sekali, apa dah? Ha, apa dah? Ha, ya, tu tak ingat tu. Ha, apa dah? Ha, sepuluh kali, tak sampai seminit, tanya. Apa dah, apa dah? Nyupa Tuan dengan nyanyuk Tak ingat Kau nyanyuk Kadang-kadang kita pun berlaku juga Ah, ha, Punya kopoh kita keluar rumah Kunci ambil dah Duk tangan dah kunci kita Lepas ai hey, Mana kunci Mana kunci Kunci di tangan Akhir sekali oh, ha, Anak kita Tu Tangan babah tu Tidak kunci tu lah. duk dekat tangan, lupa boleh. Nah, tu je ingatan kita tu tak kuat. Pen, biasanya pensel ke apa? Duk menulis, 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 akhir sekali selit kat sini. Ha. Ha, sampai sampai baca. Mula-mula terasa lagi. Duk lima minit, hilang rasa pen kat telinga ni, lupa lah. Mana pensel aku? Tak ada sini. Ha, duk mana pula dah. Allah Allah Allah. Budak main ke apa pula dah. Bising kita duk marah orang lain cari. Ada orang ambil kau pen aku. Akhir sekali, tu kat telinga tu tidak pen tu. Allah. Lah, tu. tak ingat. Walha tak sampai sejam. Lupa dah. Ha, sebab tu, kata ulama, mesti bawa pen. Apa yang kita dengar, munafak, ah, boleh kerana apa yang kita ingat ni lama-lama lupa tapi apa yang kita tulis tadi selagi mana catatan itu ada buku itu ada tak akan hilang kita mati 10 100 generasi pun ada kenapa kita tulis ha, sebab tu perlu penting tulis nah ha, kata tulis kena tulis itu jangan hidup tulis buat tak tahu lepas tu masa nak buka kitab lima tahun, sepuluh tahun akan datang tengok balik. Nah, tempat ni aku tak faham. Tulis pun tidak. Tapi ingat-ingat masuk. Ha, pasal apa? Ingat balik. Oh, silap. Ustaz suruh dah aku tulis, aku tak tulis. Lepas tu nak baca payah. Ha? Lepas mula tadi pun kawan. Eh, kitab tu cuba kau buka, muka surat sikit-sikit Ha, apa dobit tanda dia? Aku terlupa tanda lah. Ha. Kawan tu pula dua kali lima pula dengan kita. Pokok aku pun tak tanda juga. Ha, sudah. Sama-sama tak tanda. Ah, <tuh> tu maknanya kena tanda. Ya, sebab tu Ustaz kata tulis bagi, tulis bagi. Ha, tanda, tanda, tulis. Kembali tu. Ha, kembali ganti nama tu sentiasa kena tulis. Kalau tidak, tak ingat kita. Ha, dia. habis. Kemudian kata Tuhan Kitab kita lagi yakni dikatakan pula dan dikatakan pula bermula ilmu itu barang yang dipaham akan dia akan barang dan diambil akan dia akan barang yang tu. daripada muluk-muluk laki-laki yakni laki-laki siapa ya? maksud laki-laki di sini yang mahir-mahir lagi sempurna Ah ha, ilmu sebenarnya apa yang kita faham dan ilmu itu diambil daripada mulut-mulut guru kita. Itulah sebenar ilmu. Adapun ilmu yang kita ambil tanpa kita ambil daripada mulut guru, hanya sekadar membaca tanpa berguru di sisi ahli ilmu itu bukan belum ilmu lagi. Itu bukan ke ilmu lagi. Kenapa? Kerana kita mengambil itu kita belum pasti. Ha, kita teragak-agak. Kita ai. Eh, yang ini, ini masuk gini ke ke maksud lain. Ha, tak pasti. Tapi kalau kita ambil daripada mulut guru kita, kita baca kita guru kita pun syarah. Kita pun ingat. Oh, Aku ingat ustaz ni dalam bab ni ni dia sebut gini. Ha, masalah ni ni ini pemahaman dia. Ha, sebut gini. Ha, barulah. Ni kalau kita baca saja tak ambil daripada mulut guru, tak mengaji, baca je. Dia sesak. Kenapa? Kerana kita sendiri tidak dapat faham kehendak yang disampaikan oleh pengarang itu dengan sebab berlaku kekiruan, akhir sekali kita pun buat andaian. Nah, bukan ambil daripada mulut guru. Kita buat andaian saja. Aku rasa lah, macam ni. Aku rasa. ah buah rasa. Buah rasa tak boleh. Dia kena ambil daripada mulut guru. Nah, sebab tu kena ambil. Maknanya, ambil daripada mulut laki-laki mana? Daripada guru-guru. Ahli-ahlinya. Orang yang mahir dan sempurna. Kerana bahawasanya mereka itu, ha, mereka itu ahli itu, ataupun yang mahir-mahir itu. Ingat mereka itu, mereka itu yang mahir-mahir itu, ulama. Akan terlebih elok, barang yang mendengar mereka itu, mereka itu, yang mahir-mahir, ulama lah. Ha, sebab ulama ni dia ingat. Dia mahir, dia ingat tepat dan berkata mereka itu yang mahir-mahir. Mereka itu kembali pada yang mahir-mahir. yang terlebih elok barang yang ingat mereka itu. Mereka itu yang mahir-mahir. Maknanya guru kita ni kadang-kadang dia mengaji banyak. Dia mengaji banyak. Akhir sekali dalam banyak-banyak dia buat pengajian itu, dia ambil yang paling terbaik. Dia buat kesimpulan. Jadi kesimpulan itulah biasanya akan disampaikan kepada murid-muridnya daripada maklumat-maklumat yang dia belajar puluhan tahun. Maka di sini apakah yang perlu diberi kepada muridnya supaya muridnya mengambil jalan singkat untuk mendapat intipati daripada pengalaman dan juga ilmu yang diambil daripada guru-gurunya. Ha, nah, waktu orang hebat, orang yang mengaji banyak guru ni hebat. Ya. <tuh> Imam Suyuti, guru dia ni ratu orang. Ha, uh, ulama kemudian ni, ke belakang ni. Asyik Yasin Al-Fadani ha, guru kepada guru ustaz yang mengaji di Kelantan dan guru kepada guru ustaz Syekh Nuruddin Al-Banjari ha, Syekh Yasin Al-Fadani guru dia ni 4,500 orang guru yang alim ha, cuba bilang guru dalam hidup kita berapa kek tak sampai 10 orang ke 20 orang tu je tu pun guru boleh bilang tapi mengaji tak tak mengaji mana pun. Ha ni tengok ni. Dia mengaji. Maknanya dia mengaji itu banyak guru lama masa. Dalam banyak-banyak dia pun buat saringan. Ha saringan itulah yang kita ambil. Begitulah kita mengaji ni, maknanya guru tu ambil buat kesimpulan. Mana ambil yang terbaik daripada apa-apa yang yang dia dia kumpulkan, dia belajar dan sebagainya. Ha tuntun sebab itu kita mengaji sebuah kitab dengan guru lebih baik daripada kita baca seribu kitab tanpa guru. Kita baca kitab seribu buah. Tapi kawan kita mengaji kita sebuah. Kita baca tanpa guru. Kawan kita mengaji sebuah tapi dengan guru. Lebih baik dia mengaji sebuah kitab berguru daripada membaca kitab seribu buah tanpa guru. Ha. Kita bangga tak? Oh saya baca dua buah rosak saya baca. Tak jadi. Kalau sekadar baca tu, kita kata boleh jadi alim. Ramah jadi alim. Ha. Kalau membaca jadi pakar, ramah lah doktor jadi pakar. Pasal apa? Ramah jenis minat membaca. Tapi ada kerimah universiti mengaji dengan guru? Kalau buat perubatan, mengaji dengan guru profesor bahagian perubatan? Tak. Kalau dia jenis, jenis mengaji pengajian ilmu agama, dia baca kitab-kitab agama tapi tak mengaji. Ada dia dia sebagai jadi orang alim? Tak. Ada ke dia diiktiraf sebagai doktor pakar? Tak. Ada dia diiktiraf sebagai engineer yang bertauliah? Tidak. Hanya semata-mata mem membaca. Tapi kalau dia mengaji dengan satu orang, yang orang ni terkumpul pada segala kepakaran cukup dengan seorang yang dia mengaji, kalau guru dia iktiraf, aku ilmu aku aku turun habis dan aku iktiraf kamu juga sebagai orang yang sudah mahir dalam bab ilmu yang aku perturunkan. Cukup yang seorang jadi alim. Ha tu sebab tu penting kita kena berguru. Ambil daripada mulut guru. Ha tu dia. Sebab tu ada orang yang suka baca, dia pun rasa bangga. Akhir sekali sesak dia bagi pendapat yang bukan-bukan. Ha, membaca itu bagus dah. Tapi yang paling penting kena ada guru untuk kita merujuk Mungkin kita faham tu sama dengan guru dah. Tapi kita nak pasti adakah pahaman kita itu selari dengan kepahaman guru. Bila mana guru pun sebut, kita pun faham begitu, maka ia mengiakan kepahaman kita itu selari dengan guru, barulah menimbulkan itulah ilmu yang sebenar. Ha, ada kadang-kadang hari ini, tu tanya entah apa-apa tu, walaupun dia baca tu jawab yang mengaruh, akhir sekali celaru habis masyarakat. Ha, ini bahaya. Ya? Ada kata-kata hikmah, Malam yakun lahu sayyikhun, fa saytanu sayyikhun." Ni kata-kata hikmah. Barang siapa tidak ada baginya guru, maka sebenarnya gurunya syaitan. Ha, mana dia mengaji dengan syaitan? Ha. Bahaya. ha jadi syaitan ni tujuan dia nak menyesatkan kita sebab dia ni musuh kita. Ha, nak mengalahkan kita. Ha, sebab tu kena berguru. Sebab guru ni ya mahir Ha, sebab dia sendiri pun dia beri tauliah keizinan daripada gurunya. Ah, ya, guru dia izin. Okey tak apa awak belajar dah okey, awak dah faham. Ha, saya pun dah tahu awak. Ha, okey, maknanya awak pun kira layaklah. Ha ya tu. Ha. Tapi kalau kita tak guru, kita memanglah boleh membaca, tapi kita baca. Tapi siapa mengiktiraf kita? Apa yang kita faham tu betul? Bagaimana kehendak agama? Akhir sekali ditimpa oleh perasaan belaka. Ini bahaya menyesatkan umat. Ah ha, kita tak nak gitulah. Maknanya membaca itu bagus tetapi jangan lupa jangan tinggal guru. Mana guru tu kena ada sebagai sumber rujukan kita. Kenapa? Karena guru boleh menyelesaikan apa-apa isu yang kita tak faham. Adapun kitab kita tidak boleh menyelesaikan isu-isu yang kita tak faham. Nah, sebab kitab pun tak boleh bercakap. Ha, kena ada guru ya. Ha, itu maknanya begitu. Ini bila mana ada guru kita akan dapat info maklumat ha, ataupun ilmu yang paling terbaik, paling tepat dan apa-apa yang diingat oleh oleh mereka. Maka kita pun dapat saring balik kita pun dapat ilmu tersebut. Ha, jadi kalau kita mengaji seolah 6 orang guru kita yang berusia kita kata umur dia 60 tahun. Pengalaman dia mengaji mengajar 40 tahun. 40 tahun kalau guru kita ada 10 orang bermakna kita mengaji seolah-olah pengalaman kita selama 400 tahun. Bayangkan kita mengaji dengan 10 orang yang pengalaman dia tu 40 tahun belaka. Seolah-olah kita mengaji ilmu kita, pengalaman kita tu 400 tahun. Hebat. Kalau kita baca surah ni tak ada pengalaman, tak ada apa, hati saya sesak. Ah tu bahaya ya. Ah ha, maknanya kena ada guru. Ah ha, belajar biar rajin, faham bagi elok. Ha, ingat insya-Allah. Kemudian dan telah mendengar aku kata saya azan ini akan Syekhul Ustaz Zainal Islami yang dimasyhurkan dengan Al Adibi Al Mukhtar berkata ia. Ha. Dia. Wallahu a'lam takadullah. Ha, ambil itu. apa kita mengaji tu faham agak insya-Allah. <coughs> سماء من يمو حيث يعيد الأضحى معه لمات إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ويقينا صادقا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا طارك فيه اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم